Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Shadaqallahul azim. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, syukur kita kehadirat Allah SWT dengan izinnya sama-sama dapat kita memberi pelajaran ilmu Allah yang ada sedikit yang diberi pada kita, dan usaha titik peluh kita, usaha titik pemikiran kita yang diberi oleh Allah, penapasan kita siang hari hingga ke malam ini dan seterusnya hingga Allah bertemukan kita dengannya di akhirat kelak. Maka dalam masa yang diberi oleh Allah, umur kita, hidup kita, nafas kita, dengan kita membekukan ilmu yang ada sikit sebanyak untuk berkongsi, sama-sama kita mencari jalan di dalam menyampaikan ilmu, menuntut ilmu, mencari ilmu, supaya benda-benda yang tersebut itu, ilmu yang diberi oleh Allah itu, menjadi keredaan Allah pada kita di hari yang kita hidup ini. Mudah-mudahan kita jadi amal soleh dan amal yang disukai oleh Allah. Dalam bab menyampaikan ini, sedikit sebanyak kita kongsikan ilmu. Saya ambil petik daripada satu kitab Al-Imam Nawawi, iaitu Riyadhus Shalihin, yang bertajuk Bab al-Isyar wal Muwasat, yakni dalam bahasa Melayu kata memberi bantuan dan pertolongan pada orang lain supaya menjadi contoh. Tambah-tambah lagi di zaman sekarang ini, COVID menyerang seluruh dunia. Manusia perlu pada kehidupan ini, pada makanan dan minuman, seterusnya benda-benda yang dihajat oleh manusia. Apa yang kita sebut ini adalah Allah menyerukan pada orang Islam yang beriman kepadanya adalah menitik beratkan kesejahteraan dan keharmonian manusia sejagat. Jadi dalam kita hidup ini, adalah kita pertama sekali untuk diri kita dan keluarga kita. Jaga diri kita dan keluarga kita, kerana Allah sebut dalam Al-Quran, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Dasrus al-ayah. Jadi untuk itu Islam tiasa mestikan golongan yang susah. Kita beri bantuan pada orang yang susah, yang berkehendakkan kepada makanan dan benda-benda yang lain. Orang miskin, orang tertindas dan menderita mendapat pembelaan daripada pihak kemampuan, orang yang mampu. Golongan yang kaya dan senang digalakkan bantu serta membuat amal kebajikan sebanyak mungkin, yang mana tiap-tiap amalan akan diberi oleh Allah SWT setimpal dengan ganjaran yang kita mengerjakan. Allah SWT berfirman surah Al-Hasyr ayat 9, wa yusaruna ala anfusihim walau kana bihim ghasasah. Mereka juga mengutamakan orang yang berhijrah itu lebih daripada memberi diri mereka sendiri, sekalipun mereka dalam keadaan kekurangan dan sangat berhajat. Firman Allah lagi dalam surah Al-Insan ayat 8, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Mereka juga memberi makan benda-benda makanan yang dihajat dan disukai pada orang miskin dan anak yatim serta orang tawanan. Dalam ayat ini Allah menekankan
Terutama kita ambil contoh di zaman Rasulullah SAW. Orang Aus berhijrah daripada Makkah ke Madinah. Ansar. Jadi dia kata sebut sini mengutamakan orang berhijrah lebih daripada mereka diri sendiri. Dan ayat yang kedua tadi juga kita memberi makan makanan yang hajat mereka, yang disukai pada orang miskin dan anak yatim serta orang tawanan. Jadi dalam peristiwa ini saya panjangkan sikit daripada satu hadis yang disebut sini. Sebut sini an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala inni majhud fa arsala ila ba'd nisa'i faqalat walladhi ba'athaka bil haqq ma indi illa ma'ah summa arsala ila ukhra faqalat misla zalik qulna kulluhum misla zalik la walladhi ba'athaka bil haqq ma indi illa ma'ah faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma yudhifu hadha al-layla faqala rajulun min al-ansar ana ya Rasulullah فانطلق به إلى رحله فقال لامرأته أكرمي ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي رواية قال لامرأته هل عندك شيء فقالت لا إلا قوت صبيائي قال عليهم بشيء وإذا أرادوا العشاء فنوميهم wa idza dakhala dhaifuna fantofai sirat wa arihi ana nakul faqa'adu wa akala dhaifu wa bata dawina falamma asbaha ghadan ala nabi sallallahu alaihi wasallam faqala laqad ajaballah min sani sin'ikuma bidhaifikuma al-lailah. Hadis muttafaqun alaih. Peristiwa ni adalah jadi di zaman Rasulullah SAW. Di sini maksud hadis itu dihuraikan di sini daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, seorang lelaki telah datang pada Nabi SAW lalu berkata, sesungguhnya aku berada dalam kesusahan. Lalu Rasulullah SAW membawa orang tersebut ke rumah. Jadi pada zaman Rasulullah SAW dulu, pengaduan, kesusahan, banyak menghadap Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW bawa ke rumah beberapa orang pada isterinya, isteri Nabi SAW. Maka berkata isteri pertama yang ditemui, demi Allah ya Rasulullah, mengutuskan Tuan dengan kebenaran, aku tidak mempunyai suatu apapun melainkan air. Kemudian baginda Rasulullah SAW membawanya pula menemui isteri baginda yang lain. Maka yang ini pun berkata begitu juga, aku tidak mempunyai selain daripada air. Sehingga kami katakan semua isteri-isterinya berkata seumpama itu. Tidak ada demi Allah yang mengutuskan Tuan ya Rasulullah dengan kebenaran, aku tidak mempunyai suatu pun melainkan air. Lalu baginda Rasulullah SAW berkata pada sahabat-sahabatnya, siapakah yang sanggup menerima orang ini sebagai tamunya pada malam ini? Lalu menyahutlah salah seorang daripada golongan Ansar. Sebut dalam hadis tadi. Aku wahai Rasulullah. Maka berangkatlah orang itu dengan tamunya ke tempat kediamannya. Lalu berkata ia pada isterinya, muliakanlah tamu Rasulullah SAW ini. Dalam suatu riwayat yang lain pula, orang itu berkata kepada isterinya, apakah engkau mempunyai sesuatu untuk dihidangkan? Isterinya menjawab, tidak ada kecuali makanan untuk anak-anak kita saja. Lelaki itu berkata lagi, buatlah sesuatu helah yang boleh menjadikan anak-anak itu terlupa makan malam. Dan apabila mereka hendak makan malam, tidurkanlah mereka, dan apabila tamu kita masuk, padamkanlah pelita dan tunjukkan kepadanya seolah-olah kita sedang makan.
Lalu mereka pun duduk sama-sama tamu tersebut dan ia pun makan, sedang kedua suami isteri itu tersebut pada malam itu tidur dalam keadaan perut kosong. Apabila pagi menjelang, tuan rumah tadi, sahabat SAW tadi, telah pergi mencerita kepada Nabi SAW apa yang telah berlaku pada malam hari tadi. Lalu baginda SAW bersabda, sungguhnya Allah berbangga dengan perbuatan kamu berdua terhadap tamu yang berkunjung pada malam tadi. Hadis ini riwayat Bukhari dan Muslim. Tuan-tuan pendengar yang dirahmati Allah sekalian, betapa sedihnya kita mendengar peristiwa-peristiwa kalau di zaman Rasulullah ada begitu manusia yang sanggup. Apatah kita lagi yang pada hari ini, adakah sifat-sifat itu untuk diri kita, bermuamalah dengan saudara-saudara kita yang tidak berkunjung, yang tidak makan, tambah-tambah lagi di zaman sekarang ini, kalau kiranya di kampung boleh lagi kita kata dalam cakap bahasa kampung ni, boleh lagi kita ada belah kesahan pada kawan-kawan. Kalau di pekan banyak-banyak seperti buruh-buruh yang bekerja duduk di tingkat-tingkat yang tinggi, namun anak-anak isteri yang tidak ada makan, tidak ada hidangan seperti makanan seperti mana di kampung yang kita hari ini, boleh lagi kita fikir kalau tempat yang begitu jauh daripada saudara mara duduk di pekan-pekan yang kemajuan seperti ibarat di Kuala Lumpur tingkat 20, duduk di sana dengan anak isteri yang tak ada makan, makanan yang tak cukup, bekerja tak dapat, kurang benda yang akan ambil jadi makanan itu tidak ada seperti mana di kampung. Alangkah sedihnya kalau kita dengar peristiwa-peristiwa yang jadi pada mereka. Maka di sini kita ambil kesempatan apa sekadar yang kita ada, seperti mana yang Allah memberi makanan terlebih daripada kita untuk kita makan, memberi pada kawan-kawan atau yang dekat dengan jiran kita, anak adik-beradik kita yang ada di kampung yang mau menerima usahaan. Orang yang susah ini kalau sekiranya dapat benda makanan dengan sikit pun boleh mencukupi pada diri mereka ini, maka syukur kita kerana kita dapat beri mereka makan dengan hati yang redha, dengan ikhlas hati kepada kita. Jadi dalam kesimpulan ini saya akan mengundur diri cuma pengajaran yang kita dapat daripada peristiwa-peristiwa yang jadi dalam saya berbagi pengajaran ini. Satu, pertama, Islam menyuruh kita menolong, bantu orang-orang berada dalam kesusahan dan penderitaan. Yang kedua, umat Islam disuruh supaya memuliakan tamu yang melayani mereka dengan sebaik-baiknya. Jadi kita ni tetamu-tamu yang datang, tamu-tamu Allah, tidak bolehlah pergi rumah dengan berkunjung dengan kenduri, kenara begitu, kerana zaman keadaan lah ni diikut peraturan-peraturan negeri, dan zaman Covid ni tak boleh kita berhimpun lebih daripada kelebihan. Tapi cuma sini saya sebutkan kita tolong dekat kesusahan sekadar yang mampu, bagaimana caranya tu atas diri kita. Yang ketiga, Islam mengajak kita sifat pengorbanan yang ikhlas. Jadi di sini tak ada orang memerlukan pertolongan dan sanggup mengenepikan kepentingan diri pada masa-masa tertentu. Pahaman-pahaman, ideologi-ideologi yang kita berpegang, kita ketepikan, kita jauhkan, kerana Islam ni ummatan wahidah, sedangkan kita sama-sama bangsa, sama-sama menganut satu agama, satu pegangan, satu perkataan. Bila kita sebut di dalam solat Allahu Akbar, satu ungkapan yang sama,
Jadi di sini ambil kesempatan menyampaikan sikit sebanyak sekadar buat permulaan untuk sama-sama kita renung, sama-sama kita fikir bagaimana kalau dalam keadaan kita berlapang, kita tak sampai tahap tu, kita tak tahu nak cerita. Kalau kita sampai tahap yang lapang di bawah tanggungan kita, anak-anak kita, maka kita, iman kita di kala itulah terujinya kekuatan iman, bagaimana rasa kita. Jadi di sini kesempatan-kesempatan yang ada pada kita, Allah bagi kepada kita lagi, umur kita, nafas kita, keluar masuk rezeki yang diberi adalah hak Allah. Cuma sementara saja untuk kita diberi pinjaman dan uji kepada kita bagaimana kedudukan kita, adakah kita sifat-sifat engkuh, sifat sombong, kikir dan lain-lain lagi ada pada kita. Jadi dengan keredaan yang kita mohon pada Allah SWT supaya sifat-sifat yang tersebut itu Allah cabutkan daripada diri kita dan masukkan iman dan sifat-sifat yang belas kasihan pada orang lain. Sama-sama kita minta doa pada Allah SWT. Jadi di sini maka dengan murah hati saya mengundurkan diri untuk sama-sama kita ambil pengajaran di dalam apa yang saya sampai sikit sebanyak. Kalau ada sekiranya benda yang salah tersilap, saya mohon pada Allah dan maaf pada tuan-tuan dengan dihormati Allah sekalian.